Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Ustazah minta semua pun ucap Bismillahirrahmanirrahim Sama macam Ustazah Jadi Ustazah uh, nak semua mula dengan Bismillahirrahmanirrahim sama-sama Okey, dah Bismillah dah Okay Ah, uh, Fi hadhal yaum yaumul itnain Wa itnani wa ishrun Min Uh, Maris Maris 6 nah. Okey uh, Jadi hari ni Kelas pendidikan Al-Quran dan Sunnah Sazah akan terangkan kepada kamu Sebelum kita mula Tajuk yang akan kita pelajari Sazah nak terang kepada kamu Semua berkenaan Topik baru yang akan kita bincangkan Okey ingat lagi tak topik sebelum ni Topik sebelum ni yang kita bincangkan apa Al Quran uh, Okey Topik sebelum ni yang kita bincangkan antaranya yang pertama tilawah. Ha lagi, ada lagi. Tilau Quran. Kemudian kita belajar tentang tajwid, uh, ayat bacaan kemudian tajwid. Dan hari ni kita akan masuk ke topik yang baru. Topik baru tersebut uh, akan menceritakan tentang step seterusnya setelah kita mempelajari tajwid dan juga bacaan kita dah baca kita dah uh, tahu tajwid uh, step seterusnya adalah kita kena faham. faham jadi tajuk yang seterusnya ni adalah tajuk berkenaan dengan kefahaman al-Quran iaitu ayat kefahaman okey bidang pengajian masih dalam pengajian Quran tapi topik dah masuk kepada ayat kefahaman kalau kamu tengok dalam buku teks dia ada cerita dia ada tulis uh, tiga bahagian dalam pengajian Quran ni dia ada tiga Ha, yang pertama ayat bacaan. Kemudian yang kedua tajwid. Okey, ayat bacaan dengan tajwid, ayat bacaan ni kita dah bincang dua tajuk. Kemudian tajwid kita dah bincang semua tajuk. Dan sekarang ni kita pergi yang ketiga iaitu ayat kefahaman. Ha, okey, yang ketiga ni ayat kefahaman. Jadi kita tengah ada kat sini ni. Ha, okey, jadi Memandangkan ni adalah tajuk pertama. Maksudnya, kena bagi mukaddimah kepada kamu supaya kamu faham. Dalam ayat kefahaman, apa yang perlu dipelajari? Apa yang kita perlu tahu dalam setiap ayat kefahaman? Okey. Dalam ayat kefahaman ni pula, ada tajuk-tajuk kecil. Jadi, adalah ayat-ayat yang terpilih, yang dibincangkan untuk difahami. Untuk kita faham dan untuk kita amalkan dalam hidup kita. Okey. Jadi, tajuk kita adalah mencari hidayah Allah. Dan mencari hidayah Allah ni, dia berada dalam... Pelajaran ke tujuh. Okey, pelajaran ke tujuh. Tapi dalam topik ayat kefahaman, dia jadi yang pertama lah. Okey, dia jadi yang pertama. Okey, seterusnya. Dalam tajuk ke tujuh, apakah objektif yang akan kita fahami? Objektif yang akan kita fahami ada empat. Saya bagi ada empat. Yang pertama. Okey, yang pertama adalah. Membaca surah An-Nur ayat 35 dengan tajuk yang betul. Okey, part ni nanti Ustazah akan bagi kepada kamu video. Kamu akan tengok video yang kedua ni nanti. Membaca surah An-Nur ayat 35 dengan tajuk yang betul. Kawan kamu dah buat dan kita akan dengar macam mana tajuk yang betul dan kita juga akan cari kesalahan. Uh, maksud cari kesalahan ni kita betulkan dengan tujuan memperbetulkan kesalahan tersebut supaya kita semua dapat manfaat. Dan kalau tak ada kesalahan, mudah-mudahan tak ada kesalahan lah. Kita tengok nanti dalam video tu. Kalau kawan kamu tak ada kesalahan, kita akan sama-sama cari apa hukum tajwid yang ada dalam ayat surah, surah An-Nur ayat ke-35 ni. Jadi surah An-Nur ayat ke-35 ni kamu kena ingatlah dia berkaitan dengan tajuk ni. Surah An-Nur ayat 35 berkaitan dengan tajuk Mencari Hidayah Allah. Okey, itu bahagian pertama yang perlu kita tahu dalam objektif. Kemudian saya nak pergi kepada bahagian yang kedua. Okey. Untuk bahagian yang kedua, fokus satu-satu ah, -satu, ha? saya tutup ni sebab tak mau bagi kamu confuse. Okey, kita pergi pada bahagian kedua. Bahagian yang kedua dalam objektif tajuk mencari hidayah Allah adalah kita kamu sebagai pelajar bila kamu belajar, kamu perlu mengetahui maksud ayat secara terperinci. Okey, nanti saya akan terangkan dalam video seterusnya dan kamu akan tengok macam mana kawan kamu buat. Macam mana nak mengetahui maksud ayat secara terperinci? Perlu dipotong-potong-potong. Tak boleh kita baca semua, lepas tu kita nak tahu semua maksud direct. Tak boleh. Jadi, kita kena tahu satu-satu. Ini adalah part paling penting. Ini adalah part yang paling penting. Sebab, daripada kamu tahu maksud terperinci ayat ni lah, nanti kamu akan tahu banyak benda dalam tajuk uh, ayat kefahaman ni. Okay. Jelaskan. Seterusnya, yang yang pertama tadi membaca dengan tajwid, kemudian yang kedua mengetahui secara terperinci maksud ayat. Kemudian kita pergi kepada bahagian yang ketiga. Eh, sorry. Yang keempat. Eh, yang ketiga. Yang tadi empat. Yang ketiga. kita tengok sikit. Uh, untuk uh, objektif yang ketiga, kamu kena tahu kamu kena dapat menyatakan Maksudnya berikan hujung nanti ustazah akan tanya apakah intisari ayat ini. Okay, jadi pertama kamu kena tahu. Satu kena tahu dan satu lagi kena boleh nyatakan. Ha, kalau sekadar tahu baca tahulah kan. Tapi sekarang ni kamu kena boleh tulis. Kamu kena boleh bagi tahu ustazah, nyatakan kepada ustazah dan juga kawan-kawan kamu intisari ayat. Apa yang dimaksudkan dengan intisari ayat? Intisari. Kalau kita makan karipap, inti. Ah ha, tu isi dia lah. Kalau karipap kulit saja tak ada isi dia tak jadi dia tak jadi sedap kan. Nah. Jadi inti sari ayat ni maksudnya konten ataupun isi sebenar ayat tu. Apa yang nak diceritakan dalam ayat tu. Okey. So, saya buat kesimpulan uh, kesimpulan pula. So, saya buat contoh sikit kat sini antara ayat-ayat yang boleh kamu bina, yang boleh kamu uh, bina ataupun boleh kamu tulis untuk menjelaskan inti sari ayat ni adalah Okay, ini yang pertama. Yang pertama, boleh guna Allah menjelaskan. Nah, contoh, kita belajar uh, tentang surah Al-Fatihah. Apakah inti sari ayat bagi surah Al-Fatihah? Okey, Jadi, inti sari ayat dalam surah Al-Fatihah ialah Allah menjelaskan tentang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Uh, segala puji hanya untuknya. Hanya untuk Allah yang menciptakan seluruh alam. Okay. Jadi, itu akan menjadi inti sari ayat yang pertama. Ha, jadi, kena jelas lah. Macam mana nak buat dan macam mana kamu nak tahu satu-satu ayat tu. Kamu kena tahu inti sari ayat dia. Kalau contohnya, saya bagi. Uh, surah Al-Falaq. Apa sebenarnya yang nak cerita dalam Surah Al-Falaq? Ha, jadi, kena tengok balik dan kena tahu apa inti sari. Apa poin sebenar yang nak diceritakan dalam surah tersebut. Jadi, yang pertama, kita boleh guna ayat Allah menjelaskan. Yang kedua, boleh juga guna ayat Allah melarang. Kalau ada larangan dalam ayat tu sebagai contoh. Kita pergi dekat. Okey. Sebagai contoh. Hai, bahagian kedua ni. Uh, Saza bagi ayat dalam. Uh, ayat tentang. Ah, Okey. A'udzubillah rajim. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qawmun min qawmin. La yaskhar qawmun min qawmin. Apa intisari ayat dalam. Uh, apa intisari ayat. Dalam ayat yang Saza baca tadi. Okey. Kat situ perasaan ada la. Okey. Bila la ni maksudnya apa? Jangan. Okay, bila jangan, kita kena tulis. Allah melarang. Dalam ayat ini, Allah melarang kita. La yaskhar. Jangan apa? Jangan mencaci. Jangan mencela. Jaga mulut. Ha, jangan busuk sangat mulut kita tu. Jadi, kat situ, perkataan jangan dalam Quran, kita kena bagi tahu tentang inti cari ayat tu. Allah melarang Muslim ataupun manusia daripada mencela kaum yang lain seorang satu kaum tidak boleh dan dilarang oleh Allah iaitu haramlah kalau Allah larang ni mencela kaum yang lain memerli kaum yang lain tak kisah dalam bentuk apa pun dalam bentuk uh, pandangan dalam bentuk tulisan dalam bentuk Kata-kata uh, dalam bentuk perbuatan Tunjuk tanda-tanda yang tak elok Itu pun termasuk dalam larangan Jadi itu contoh je lah Allah melarang Dan yang terakhir ni adalah pada bahagian uh, mungkin juga dalam ayat tu kita akan belajar banyak lagi ayat selepas ni cuma uh, usaha bagi contoh je lah ni. nanti kita akan kembangkan lagi apa contoh-contoh ayat lain yang boleh menjelaskan inti sari ayat nah, inti sari ayat ni penting, ya. kalau kamu tak tahu inti sari ayat kamu tak boleh pergi kepada nombor empat ha. okay jadi uh, Allah menyuruh boleh jadi juga kalau dalam Allah kalau Allah menyuruh ni boleh bagi salah satu, satu ayat nah, cuba fikir Cuba fikir. Okey, dalam satu ayat Allah sebut ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Wahai orang-orang beriman, ittaqullah. Ittaqullah. Ittaqullah, ittaqullah ni fa'il apa? Fa'il amar. Okay, bila fa'il amar maksudnya su? suruh. Jadi bila suruh, ha, inti sari ayat dia tanya, apakah inti sari ayat daripada ayat ittaqullah ni? Jadi jawapan kamu mestilah ayat dalam ayat ini Allah menyuruh manusia untuk bertakwa kepada Allah dan takut dan sebagainya. Habislah sampai habis. Nanti kita akan tengok contoh dia. Okey, so ini bahagian yang ketiga dalam objektif yang perlu difahami. Seterusnya, yang terakhir. Okey. Yang terakhir adalah yang keempat. Okey, nampak eh. Yang keempat ni adalah uh, ini antara yang penting juga. Tadi kita cerita tentang inti seri ayat dan yang ke yang keempat ni bercerita tentang menyenaraikan subtopik yang terkandung di dalam tajuk ini serta dapat mengetahui takrif-takrif ta penting. yang ini saya akan detailkan lagi lah yang ni. Yang ni semua adalah buku teks. Buku teks yang kertas yang saya bagi kat ke kamu. kertas pula. gambar yang saya bagi kat kamu. buku teks tu lah. semua tu dah ada ada kat nombor 4 ni lah. Okay. Itu sahaja mukadimah.